Boss given. Hola. Okay. Hari ini kita akan tengok raincoat yang baru masuk. Okay. Rain off. Rain off. Alright. Okay. Anda boleh tengok. Kenapa first ini besar sangat? Besar tau. Okay. Besar. Kenapa? Sebab ini size 8XL. Alright. So, saya nak review size besar ni. Tapi kita ada size kecil juga. Okay. S, L, 2XL. 4XL, 6XL, 8XL. Alright. So, ini 8XL. So, memang besar. Untuk abang-abang yang bersaiz besar, memang kita ada. So, hari ini kita akan tengok function raincoat ni. Alright. So, satu. Tangan. Okay. Dia ada extension. Kadang-kadang dia akan meleleh masuk air dekat sini. Bila kita tengah ride, masuk sampai sini. Leceh. So, kita ada extension. Okay. Dia akan grip sini. So, air meleleh pun dia akan sangkut sini. Okay. So, ini satu benda yang baik lah. Alright. So, satu extension. Okay, extension kita boleh pakai macam ni. Alright. Nak kecilkan ke nak besarkan? Boleh. Okay. So, satu. Nombor dua, best part about this ialah dia punya zip. Okay. Okay. Zip nombor satu. Dia ada dua zip. Satu zip nombor satu. Okay. Dan bila kita buka, dia ada satu longkang kat sini. Nampak? Longkang ni. So, air masuk ke apa? Zip through, waterproof zip. Kalau zip through pun, dia akan keluar sini. Sebab macam ni. Dan dia ada zip nombor dua. Okay. Zip nombor satu. Zip nombor dua. Ni panjang sangat. Sebab apa? Size? 8XL. Okay, ke dalam. Kita ada lagi satu zip. Okay, untuk simpan something. Alright, handphone ke passport ke apa. Memang adalah. Alright, dalam. Kita cari. Okay, dua zip waterproof guys. Dua zip waterproof. Okay, lagi satu. Apa? Reflector. Anda boleh tengok ni semua reflector. Okay, reflector. Okay, tengok seluar dia berapa besar. Nah, ini lagi kaki panjang lagi tau. Okay. Okay, sebelah kaki kita boleh buat extension. Ni boleh kecilkan lagi. Okay, dia ada ni. Kita boleh kecilkan. Kita velcro. Kita nak tunjuk. Kecilkan. Okay. Sampai sini. Besar. Besar. Okey. Macam ni. Okey. So, ini sengaja saya pakai saiz besar untuk tunjukkan ada 8XL. Alright. 8XL. Okey. Dan sini ada satu cantiknya ni. Tulisan. You know. Alright. Then, belakang. Belakang pun ada reflector guys. Alright. Nanti kita akan tengok, tunjukkan reflektor anda dalam satu foto. Okay, anda boleh tengok. Dan dia ada yang tempat ni yang boleh mengecilkan. Tempat ni tak nak besar, boleh kecilkan. So, memang best. Okay, kalau kita masukkan, kita akan dapat satu bag macam ni lah. Dalam ni. Bag ni. Okay, bag ni. Baju ni. Okay, dan seluar. Ini untuk saiz S. Saiz S. Okay. Seluar, baju dengan bag. So, memang best. Alright. So, kain guys. Okay, important. Kain dia bukan kain yang plastik. Dia macam nylon. Anda kena sentuh tengok baru tahu. Okay, memang dia nylon. Ringan. Okay. So, banyak kita jual sekarang. So, apa-apa boleh datang kedai atau roja kami. Nak post pun boleh. Alright. Very nice. Kita dah jual. Ini bukan baru sampai. Kita dah jual dalam 200 unit. Tak ada masalah. Okay. Kenapa? Double zip. Dalam ada poket. Semua kira lengkap. Lagi satu saya lupa. Dia ada hoodie. Okay. Hoodie kita boleh buka. Okay. Nak bergaya. Takut masuk hujan masuk sini. Okay. Pakai helmet atas. Alright. Hoodie. Kalau tak nak macam tadi. Hoodie ni boleh simpan. Alright. So memang best. Alright, apa-apa roja kami. Saya Boss Kevin dari Bebasan 88. Ciao.